parang kuboy. Aku mantol, aku are fly tank, si dia sa fall. Aku are kek, kila kila memang gol. Acara ku lain, bukan internet troll. Halo, assalamualaikum. Sama saya YB Abu. Hari ni kita nak buat method bagaimana untuk buatkan RC tank modded. Okay. Cara dia simple, tapi panjang sikit lah. Korang kena ada kawan tolong korang. Okay, dalam invite session only. Lepas tu kau kena ada apartment yang ada 10 parking garage yang boleh letak 10 biji kereta. Dalam apartment 10 biji kereta ni kena full dengan kereta. Satu biji kena ada isi full upgrade dengan satu lagi kereta donor car yang akan masukkan dia punya modification ke RC tank. Tapi kereta yang dah fully upgrade untuk yang donor car ni akan hilang pasal modification dia akan masuk ke dalam RC tank. So kereta tu akan hilang. Okay, tu kawan nak tolong invite only session. Heist facility kena final dan kena ada mission casino cashing out. Okay, biasa yang kalau korang biasa buat dupe yang guna apartment daripada mission cashing out ni, korang faham lah apa yang cuba sampaikan. Okay, final heist untuk facility X1, X2, X3 tak kisah. Pasal final tu kita boleh pilih kenderaan. Untuk dapatkan kenderaan tu kita kena ada final heist. So aku dah ready semua. Member aku ada tolong Aragon. So kat sini kita start. Okay, first kita register MC. Okay, register MC. Tekan session menu, pergi kat inventory, request RC tank. So korang kena belilah RC tank. Okay, request je, tekan X. Bila dia sampai, dia akan sedut sendiri masuk dalam RC tank tu. Macam aku ni. So sekarang bila macam ni, tak ada apa-apa. RC tank aku standard, tak ada buat apa-apa lagi. Sekarang okay, tekan keypad kiri, tekan keypad bawah. So macam jadi penjuru macam ni, keypad ni tu tekan tiga segi. So dia dah keluar. Okay, macam ni dah settle. Macam ni korang buka handphone, pergi kat bodan problem ni, masuk je heist ni. Launch heist bodan problem final. Ni act 2 punya heist. Okay, tak kisah janji final act 1 ke act 2 ke act 3 ke, janji dia final facility punya heist. Okay, dah sampai sini, terus masuk dalam sini untuk start mission ni. Okay, masuk. Kita kena invite kawan kat sini, kawan yang akan kena tolong kita. Ni semua tak payah kacau. Okay, ni peluru just beli je ke tak beli ke terpulang. Confirm setting, invite kawan. Tunggu kawan masuk. Okay, tunggu kawan masuk. Kawan dah masuk. Okay, start je job ni. Mission heist ni start je. Pasal kita tak main pun heist ni, kita just gunakan dia untuk kita English out lah. Yang ni just ready saja. Okay, ready. Launch kat sini. Kita ada masa. Belah kanan bawah tu kita kena cari kita punya RC tank. Dia tulis nanti RC tank.
Invader and Pursuer Tank. Itu kita punya RC Tank. So, pilih je tu. Ready. Okay, tunggu kita keluar. First thing, kita dah keluar daripada facility. Kita kena check ada tak kita punya RC tank tu dekat luar. Okay. Kita tengok. Okay, ni RC tank aku. Okay, dah nampak ni. Kau buka handphone. Bagi kat job list. Delete quick job ni je. Quick je job. Simple as that. Okay, bila dalam dah quick job, kau akan ada dalam session ni juga. Okay, tak ada masalah dah kat sini. Dah settle. Satu bab dah settle. Sekarang ni kita kena start job mission chasing out. Okay, pergi kat job, play job, roster created mission, cari casino chasing out. Okay, kalau korang tak ada mission ni, korang kena start mission yang ada dekat casino tu. Jumpa awet kat casino tu untuk start mission ni. Okay. Okay, kita kena invite kawan kita seorang untuk tolong kita. Okay, kalau ada macam ni, korang dah pernah buat, kau just skip je, tekan X. Skip, tekan X, dia akan terus start mission tu. Okay, dah start mission ni. Dia tulis suruh pergi ke range tu. Kita tak payah pergi. Kita terus pergi ke apartment kita yang kita dah set tadi. Yang ada 10 parking kereta. Garaj 10 parking kereta. Dah ada sebiji isi dengan kereta yang kita nak buat jadi yang kita untuk masukkan dalam RC tank. Okay, dah sampai sini. Kita kena ingat lah mana garaj kita yang ada kita dah set tadi. Okay. Masuk je garaj yang kita dah set up tadi. Okay, macam korang nampak kat sini, aku full garaj ni 10 biji kereta. Ini kereta yang aku nak buat. Ini kereta isi ni. Kereta isi ni full upgrade. Aku akan gunakan kereta ni untuk masukkan ke dalam RC. Dan kereta ni akan destroy. Okay. First kita masuk dalam. Masuk dalam RC. Isi. Kita just buat keluar je. Okay, sampai keluar daripada garage. Kau just tekan section menu. Lepas sikit lah. Saya menu, pergi vehicle, request personal vehicle. Okay. Dia takkan spawn apa-apa dekat luar. Dan kat sini, korang tunggu dalam 10-15 saat. Barulah korang masuk balik ke dalam garaj yang korang keluarkan isi ni tadi. Korang kena ingatlah garaj mana yang korang masuk. Yang mana korang keluarkan kereta isi ni, korang kena ingatlah. Jangan salah, jangan silap. Okay, lebih kurang macam ngam-ngam 10-15 saat. Ya, pusing balik, masuk dekat garaj tadi. Dan dia dapat alert garaj full. Just tekan OK. Tunggu dia load. Lepas tu, pilihlah kereta yang mana korang nak
korang punya donor car. Okay, macam aku, Mesa ni donor car aku. So aku tekan X. So aku replacekan dia. Tank aku akan dekat dalam ni. Sampai sini aku keluar daripada garage. Okay, dah keluar daripada garage. Kita dah nak siap dah ni. Kita just buka handphone, pergi job list. Just quick job ni. Okay. Okay, bila dah spawn balik, tekan search menu, pergi ke inventory, request RC tank. Boom, nampak? Sudah jadi. Okay, sekarang ni kita nak save benda ni. Kita kena pergi ke Monroe, apa, Los Santos. Okay, jalan-jalan bawa RC tank. Okay, dah sampai Los Santos Custom. Just masukkan dalam ni. Masuk saja sini. Kita kena tukar satu barang untuk dia save. Okay, repair lo. Livery ke apa ke, ikut korang nak tukar apa. Macam aku tukar pada rocket launcher ke ni kan, tukar ni. Spray ni tak payah tukar lah, pasal dia kebanyakan dia modded lah, warna-warna ni semua. Ok, dah suka satu barang, just back je. Okay guys, settle. Ini saja untuk hari ini. Terima kasih guys. Assalamualaikum. Like, subscribe and comment. Thank you. Bye bye. Peace, yo.